Okay, jadi sekarang kita baru sampai Jenderam Hilir ya. Nampak ikan pun dah meloncat-loncat dah. Kita terus memancing. Jadi untuk soft plastik kita pakai Carolina rig. Pakai batu ladung ni. Batu ladung ni suka hati lah, tak payah bentuk macam ni. Tak apa, asal batu ladung lah. Bola manik ni, sebab manik ni dia melindungi tali kat swivel ni. Bola satu barrel swivel ni eh, nampak? Okay. Lepas tu kita pakai lah perambut. Perambut ni dah siap ikat dah ha. Pakai mata udang dia. Simple. Dan susah pun eh. Ikat lah situ. Ikatan simple dia. Kamu tu dengar ikan yang berebus-berebus belakang kita ni. Potong tali. Okey, simpan. Ini soft plastik apa nak pakai ya? Terang yang baru kita beli semalam. Ya, pakai Curly Tail Kyoto. Ramai juga testing ini. Pak Curly Tail. Kompres ni mudah. Okey. Kita cuba. Dah, dapat. First hasil seekor peacock bass mini. Sudah. Oh, tu. Selepas kita cari yang besar tapak, tapak kasut, kita kasih buat balik. Kecil kita buang. Cuba lagi. Dia minta tepi ni kan. Memang kepala merah. Tahulah. Pensel bit ke apa tak tahu lah. Nampak macam pensel. Sinking pensel. Baiklah. Matahari. Matahari muncul di sebalik bukit. Rekod pun banyak. EB pun banyak situ. Tu deh. Kau dapat pun guna gewang. Tu deh, gewang Shopee kau terobang. Cantik makan ha. Yes. Alhamdulillah. Sudah, ambil gambar.
Tak rekod. Kan sangkut akar kayu tadi. Aha. Okey, kasih lepas lah ni kocik. Hoi. Banyak yang kecil-kecil ya. Ha? Pakai VV. Ini VV ya. Oh yo. Pergi sana. Woi. Abang ni. Sini ya. Baik lagi. Makin lama makin bertambah kecil pula. Ya, telan. Semangat tu dia tolak tu. Panggil yang besar lah, asyik yang kecil saja. Majam. Oh, ni macam saiz sikit. Wah, sikit lah saiz dia. Okey lah. Corak cantik ya tuan-tuan dan puan-puan. Au. Adoi. Oh. PB jenderam eh. Oh, macam tu corak dah. Kalau dekat Melaka punya empangan jus itu temensis lain sikit eh. Warna pun lain. Kita lepaskan. Kocik kalau bosan boleh balik. Kocik malam nak siang. Inilah ha. Come on, mana? Yes. Yes, go kill. Oh, terbang go kill. Go kill. Oh, frenzy go kill. Ganteng dong. Ngapain kecil-kecil aja? Panggilin mama lo. Bajorong ke bajan? Dapat. Dapat. Tarik ikan ke berapa? 6. Ke 10. Oh, jatuh. Oh, ada ni Pak, pasal dua jari pun telan umpan.